Bismillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Apa khabar? Can you hear me all right? Can you answer? Yes. So alhamdulillah, sorry, welcome to Firdaus Online Family Festival for tonight. InsyaAllah tajuk malam ni adalah didik dan sekolah anak, madrasah atau tidak. Program ni adalah sesi pertama dari 4 sesi tentang kekeluargaan yang juga ditaja oleh CLF Mendaki, alhamdulillah. So buat malam ini kami ada 2 tetamu menarik, iaitu Puan Marina Yusof dan Ustaz Maaz Salim. Sebelum saya continue, ada sedikit ruangan lah yang kita nak buat untuk introduce apa itu Firdaus dan juga housekeeping rules sebelum kita mula the majlis proper, insyaAllah. Okay, so let's start the session with surah Al-Fatihah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay, hopefully semua orang tak kisah if I campur-campur sikit bahasa Melayu dengan Inggeris. I think semua orang pun dah sesuai lah berbuat macam gini kan kat Singapura ni. So let's just continue. Mari kita sambung. Okay, jadi nak berbual sikit pasal Firdaus. Jadi Firdaus adalah organisasi yang organize this series a bit about Firdaus. So kita ada beberapa department. Department yang pertama ialah Iyad Firdaus Childcare punya centers. Kita adalah childcare pertama MMO yang embrace integrated learning space for children. Maknanya ada several different developmental punya stages lah yang children with mild needs and moderate needs sama-sama belajar dengan children from the mainstream punya needs di satu tempat. Dan childcare kita iaitu Firdaus berada di Hougang, Jurong East dan juga Choa Chu Kang, dan kita admit daripada infant hingga ke K2. Next is IMAD Firdaus. IMAD Firdaus pula department ataupun jabatan religious education, keagamaan, pelajaran keagamaan. So yang gambar ni adalah gambar daripada Madrasah Firdaus, iaitu madrasah separuh masa Firdaus yang berjalan setiap Sabtu dan Ahad untuk primary dan secondary levels. Approach kita ialah experiential learning approach. Kita percaya yang belajar agama ni tak semestinya dalam classroom je, kena keluar, kena nikmati keindahan yang berada di nature ni, dan dari situ dapat menghayati lebih lah tentang apa itu sebenarnya Islam dan apa itu sebenarnya seorang Muslim, insyaAllah. Next is our post-secondary school age students, our belia. So belia ni pun sama, the approach is the same, experiential learning. Jadi juga tak hanya di madrasah, di dalam classroom saja, kita sering bawa anak-anak kami yang dah besar-besar ni pergi ekspedisi lah di luar negara dan juga buat community outreach di masyarakat di Singapura juga. Okay, selain itu kita juga ada kelas agama lah untuk para dewasa yang kita panggil alim. Ini ada kelas mengaji, kelas solat, dan kami juga ada kelas contemporary tafsir dengan Ustaz Dr. Muhammad Hanif Hassan yang berada di yang dijalankan di Madrasah Al-Junaid setiap every other Friday. Okay. Selain dari itu, kami juga adalah sebuah organisasi yang pungut zakat dan juga donations. Selain itu kita juga buat korban services. So on and off, sometimes you will see us fundraising for various projects lah, including projects for our own work and juga projects untuk to collect donations for certain humanitarian punya appeals, just like this one in Cambodia. Okay, selain daripada itu, kita juga buat events such as this one yang online ni dalam talian. Hari ini topik dia pasal sekolah dan pasal didik dan sekolah anak-anak kan. Tapi next week, as part of our series for online family festival, we are also going to have 3 other sessions week after week.
So next week will be puberty talk, how to raise well-adjusted children yang akan dijalankan oleh muslimparents.sg. So I think if you have children yang dalam age twins ni, I think it is a good thing to join us lah and talk about the responsibilities as you as parents on how to prepare your children for puberty, inshallah. The week after that, we will have Don't Swipe Left, what parents should know about cyber wellness, yang akan dijalankan oleh Sis Suryati Abdullah daripada Suci Success Initiatives. She will talk about online safety, healthy digital habits that we should know about for our children, and things and other topics which is associated with cyber health lah, inshallah. And the last of the series is actually untuk yang dah besar sikit. Apa pasal you tak faham ni? Conflict and communication in marriage. So this will also be like a short 1.5 hour talk. We will be talking about conflict and communication in marriages, especially for young couples, where they will hopefully learn a few tips on how to communicate in order to avoid or at least manage conflict in a more healthy manner, inshallah. Okay, so without further ado, we will go back to our main topic for the day, which is didik dan sekolah anak, madrasah atau tidak. So I will be, okay, so just reminding about the housekeeping lah. Macam banyak cerita gitu kan. So housekeeping, a few things that you should keep in mind during the Zoom session. Ini adalah aktiviti yang kita record. So kalau buka kamera, hati-hatilah, make sure that you are fully dressed for the camera, because we will be using the stills and the recordings for future publicity. So most of our talks also nanti kita akan muat naik ke Facebook dan juga di YouTube. Jadi if you think that you want to nak rujuk balik to this recording, inshallah we will be putting it on YouTube for your reference, inshallah. Next is everyone will be on mute. All participants are expected to be in their best behavior. So kalau macam tak dengar cakap juga, we might have to ask you to leave lah. So nanti during the Q&A, you can actually go to the chat box and ask your questions over there. Okay, so ni dah berbual pasal introduction. Let's go to the program proper. Kenapa ni tak boleh picit? Okay, so let me perkenalkan panelis yang pertama kita, Puan Marina Yusof. Puan Marina, are you there? Alhamdulillah. Okay, so Puan Marina is the Creative Director of Sri Warisan, syarikat seni seni di Singapura ni. She's also the final year undergraduate of International Islamic University in Malaysia dalam Usuluddin and Comparative Religion. Saya doakan yang terbaik lah nanti for insyaAllah graduate soon. Okay, and she's also a mother of 4 children, 4 cahaya mata. 2 girls and 2 boys, aged 19, 16, and 13, right? Yep. Okay, we'll be happy to hear about them later, inshallah. Inshallah. And our second panelist for today is Ustaz Maaz Salim. Assalamualaikum Ustaz, apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat, alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. Okay, Ustaz Maaz is the Executive Imam and Head of Engagement of Computing Unit of, okay, terlepas lah dia punya masjid ni, Masjid Al-Istighfar. Ustaz is also a Naib Qadi dekat ROMM since 2014, and he is also a student at International Islamic University Malaysia. So ni macam schoolmates lah, kira kan, tapi lain tahun aja. Okay, and Ustaz juga adalah podcast host, The Kahwin Podcast. So kalau nak dengar Ustaz celoteh tentang kahwin-kahwin ni semua, silalah pergi ke podcast Ustaz untuk dengar selanjutnya. Ustaz adalah bapa kepada 3 cahaya mata, 2 girls and 1 boy. Tadi saya baru dapat sempat tanya Ustaz, anak dia 11 tahun, 8 dengan 4. 4 years old. Okay. Yeah. So kita nak start ni, actually, I terpanjat jugalah, ramai juga para parents atau participants ni tanya macam-macam soalan lah. So we decided that apa yang kita nak buat ni, we'll just follow whatever questions that they have, because it is giving us a lot of content to work on. InsyaAllah. InsyaAllah. So, okay, since ni pasal didik and sekolah anak,
madrasah atau tidak, maybe kita can start from the basics lah. So saya nak tanya Ustaz Muaz dulu actually. Dalam Islam ni ataupun dalam masyarakat kita, what is actually mendidik anak ni actually? So what kind of didikan yang kita mesti didik dengan anak-anak kita? And didik dengan tarbiyah ni yang selalu orang kata tarbiyah anak lah, didik anak. Is it the same thing? So tafadhal Ustaz. Okay, thank you very much. Terima kasih kepada Puan atau Sis Khatim Hamidun daripada Firdaus. Okay, first kali, thank you and Assalamualaikum everyone. Good evening. Dan juga my co-panelist Puan Malina Yusof. InsyaAllah kita akan belajar banyak daripada beliau sebab beliau seorang senior, jadi kakak lah, ibarat dah anak pun semua dah anak remaja. Jadi anak saya baru je balik. Yang besar tu baru balik. Tu nak belajar juga macam mana nak treat atau approach. Tapi tu lain Zoom lah. Nanti you can join us Ustaz insyaAllah. InsyaAllah that day. Okay, so menjawab soalan sebagai pembukaan dan juga warm up lah. Selalu kita dengar didik, pendidikan dan juga tarbiyah. Adakah itu ada perbezaan antara keduanya? Tentu sekali ada perbezaan. Setiap perkataan itu mesti ada perbezaan dan kedua-duanya itu sebenarnya datang daripada bahasa Arab dan kita tahu kalau bahasa Arab tu kaya dengan bahasa. Kalau dia gunakan satu perkataan, dia tak boleh seerti seiras yang tak ada makna berbeza. Okay, so kita begin with didik, pendidikan. Pendidikan adalah satu proses penyemayaan, dia punya bahasa dia pun penanaman, proses yang panjang, penanaman seseorang itu untuk menjadi insan yang beradab lah. So pendidikan ni kalau dia nak transfer ke bahasa Arab is takdib, iaitu menjadikan anak itu ataupun seseorang itu beradab. Jadi kalau tarbiyah juga datang dari perkataan Rabb lah. Rabb tu adalah Tuhan. Dan tarbiyah ni adalah juga proses yang berpanjangan, proses untuk menjadikan seseorang itu sentiasa ada Tuhan di dalamnya. Maknanya dalam hatinya sentiasa God conscious, iaitu kita menjadi insan Rabbani. Kalau kita pernah dengar insan Rabbani, iaitu anak ataupun manusia yang sentiasa ada membawa bersamanya Tuhan. Okay, jadi ini merupakan proses yang panjang dan begitu juga ada lagi istilah taklim untuk memberikan ilmu. So apa beza antara tarbiyah kemudian pendidikan? Kalau ikut ilmuwan ada banyak sangat pendapat dan juga kita fokuskan apa yang dikatakan oleh Imam Ghazali dan juga Profesor Syed Muhammad Nagib Al-Attas. Pendidikan adalah takdim, iaitu proses untuk seseorang itu menjadi orang yang adab, bukan sahaja akhlak tetapi bagaimana setelah dia dapat ilmu, dia berjaya meletakkan ilmu itu di tempat yang sewajarnya, yang selayaknya. Dia bukan sahaja akhlak dan juga etika seseorang itu, bagaimana beradab dengan depan orang tua, bagaimana beradab, bagaimana berakhlak dengan anak, dengan fellow colleague. Tetapi lebih daripada itu adalah bagaimana meletakkan sesuatu itu. Sebagai contoh, kalau kita ada ilmu sekalipun, tetapi kalau ilmu tu disalahgunakan, ilmu tu untuk nak menandingi orang, untuk nak tunjuk-tunjuk hebat, maka dia dah tak beradab, dia jadi insan tak beradab. So pendidikannya adalah proses disiplinkan diri di dalam dia dah dapat ilmu banyak ni, informasi ke maklumat, so dia kena pandai dan bijak meletakkan sesuatu tu di tempatnya. Jadi pendidikan adalah dia satu skill, satu perlu pada training dengan thought process dan juga pengalaman-pengalaman hidup itulah yang menjadikan dia tu orang yang pandai meletakkan sesuatu di tempatnya. Jadi sebab tu Nabi SAW mengatakan idza usidal amru ila ghairi ahli fantazir sa'ah, bermaksud kalaulah sesuatu itu, urusan itu diberikan kepada orang yang bukan ahlinya, maka nantikan hari kiamat. Sebab ada tanggungjawab dan juga amanah digalas oleh orang yang tak layak. Maknanya orang tu dia tahu dia tak layak untuk nak memikul amanah tersebut, tapi dia ambil juga. So orang ini adalah orang yang tak beradab, tak pandai nak letakkan sesuatu di tempatnya lah. Okay, kalau tarbiyah pula lebih kepada dalam diri. Bagaimana dia berjaya
berjaya selalu ingat Tuhan dalam diri dia, bukan literally maknanya dia ni very conscious lah yang Allah ni sentiasa perhatikan dia, insan yang bertakwa. So that's why ada orang pisahkan lah tarbiyah kita tak boleh dapat kat sekolah luar, even di madrasah sekalipun, sebab very limited kan time, yang sebenarnya lebih kepada di rumah. Dalam 24 jam hanya berapa jam je yang ada dekat sekolah, maybe 1/3 of the time tu memang berada di sekolah. Kemudian ialah nak kena sumbatkan semua kan, ilmu akademiknya, tarbiyahnya, akhlaknya, tapi selebih daripada itu adalah parents. Jadi tarbiyah ni adalah lebih kepada di dalam rumah daripada di sekolah lah. Itu sebagai permulaan. InsyaAllah kita kembalikan kepada host lah, sis. Jadi kalau saya dapat rumuskan, takdib atau pendidikan ialah something yang seorang pelajar tu dapat dari segi disiplin, dari segi pelajaran, dari segi fakta, dan ini semua mesti pandai dan bijak gunakan untuk yang sepatutnya. Baru dikirakan orang yang berilmu lah. Ya, betul-betul. Macam I think Ustaz Syed Nakib Al-Taha would say this as justice. Is that what you would say? Like macam semua benda ada tempatnya. Betul-betul. Dia adil. Dia pandai meletakkan tempat tu di tempatnya lah. Maknanya adil. Dia seorang yang adil. Jadi kalau orang yang tak adil tu orang yang gunakan sesuatu yang tak sepatutnya lah. That's how you would say, like macam nak rumuskan paling benar. tepat. Betul. Misal kadang-kadang kita faham adab, adab tu akhlak, how is a treatment kan dengan parents, dengan tu. Tapi dia more than that, sebenarnya beradab dengan ilmu kita sendiri, dengan fellow human being, dengan environment, dengan rakan kerja, dengan kita punya jawatan sekalipun. Kita tahu mana limitation kita sebagai hamba Tuhan, sebagai hamba terhadap Tuhan. So it's a process yang berpanjangan lah. Would you say like ia merangkumi macam amanah juga, because you say like jawatan kan, jadi kalau macam kita buat sembarangan, kita pun tak amanah juga menjalankan tugas in a sense. Betul. Semua matlamat yang ingin dicapai secara umumnya daripada pendidikan ni lah. Dan tarbiyah pula more like the development at home, where you develop the inner self. I don't know how you would say. Would it be something like that? That macam it's not just kita boleh belajar kat sekolah, tapi kita macam macam buluh kan, kita kita treat it well to make sure that it will become internalized lah in a sense. Oh ya. Kalau apa yang saya ingat, dia punya framework dia, pendidikan macam dia punya adab tu lebih luas. Yang bawah dia ada tarbiyah, kemudian ada taklim, maknanya proses memberikan atau menurunkan ilmu kepada seseorang. Kemudian tarbiyah, proses untuk nak menghayatikan, menjiwai agama tu sendiri. Maknanya ada connect dengan semua perkara ini dengan Tuhan. Dan semua ni bila dah berkecamuk, dia dah macam satu, macam mana nak create structure lah. So itu yang perlukan satu kemahiran, dibimbing oleh seorang guru lah yang meletakkan adab. Sebab tu Nabi kata adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Yang paling ajar aku adab tu adalah Tuhan. Jadi bukan Allah ajar macam mana nak gaul dengan orang, tidak, tapi Allah ajar Nabi macam mana nak letakkan sesuatu di tempatnya. So dia hikmah juga, wisdom, dan juga adil, keadilan. So I guess in a sense kadang-kadang macam mana kita lihat or view ilmu, keilmuan dan juga pelajaran macam a bit limited lah. Sekarang macam kalau dapat A, dapat naik darjah, dapat sertifikat, ni kirakan dah pandai. So it's actually more than that. Ya, itu sebab bila kita kata Islamic education, more than that lah. Dan saya yakin masyarakat Islam kita pun tahu dia ada bigger role to play lah, not just education dekat Singapore sahaja, ataupun sama ada madrasah ataupun secular. So in a sense macam gini, we can also say that tak semestinya di mana sekolah anak tu kalau dipersalahgunakan dikirakan tak juga yang berilmu lah. Kalau dia di madrasah ataupun di sekolah mainstream, sekolah kerajaan, sekolah government. Jadi dah masuk topik ni. Dah masuk topik. Okay, yeah. So actually ramai jugalah para our participants yang tanya lah. So I think nak relate back to macam macam kita nak didik anak kita ni.
So what kind of niat should we put inside when we want to didik anak kita? Tadi Ustaz ada mention pasal what you call it, kita orang yang berilmu tu orang yang adil, orang yang amanah, dan orang yang bijak gunakan dia punya skills. So should that be the kind of intention that we have, or rather than macam, oh saya nak anak saya masuk madrasah pasal nak jadi ustazah, saya nak anak saya masuk sekolah ni pasal nak jadi saintis. Is that a good thing or a bad thing, or macam mana? Niatnya terplay out tak gitu kalau gitu? Okay, first kali saya nak disclaimer lah, I'm not the best person. Kita pun tengah belajar-belajar, anak pun masih kecil lagi cakap macam betul je Ustaz. Tapi kita belajar daripada senior ataupun daripada ibu bapa sendirilah. So saya akan kongsikan more tu perspektif sebagai seorang anak, ada adik-beradik yang sekolah madrasah, kemudian ada sekolah nasional, dan macam mana mereka dulu mak bapak dengan limited resources dan juga ilmu maklumat kan tentang madrasah, tentang sekular kan, kenapa diorang boleh campur-campurkan, dan akhir sekali adik-beradik saya semua jadi orang yang baik. Itu yang penting, jadi orang yang baik. Bukan tak semestinya excel dalam akademik, tapi jadi orang yang baik, beradab, berakhlak. Saya rasa itu adalah tujuan utama orang tua kita lah. So takdib ni kan, tadi proses atau meletakkan sesuatu di tempatnya tu, kalau kita expect anak kita ni nak berjaya, saya yakin semua setuju, kita dulu kena tunjuk contohlah role model, dan kita sendiri kena tahu, kena beradab. Maksudnya even dalam parenting, sebab tu tak boleh lari daripada parenting kan, tak boleh lari daripada sekolah, because bila dia balik, kalau kita nak hantar dia ke tuition ke, nak pastikan dia buat homework ke, tak boleh lari daripada kita layan anak kita, sebab mereka adalah human being kan, ada emotion, ada mentalnya, kita kena jaga semua perkara ini. Jadi dia kembali kepada how kita manage dan juga parenting skill kita lah, style kita. So mak bapak pun kena jadi orang beradab dulu. Dia kena tahu bila approach yang sesuai untuk anak ni, untuk aku push dia untuk dia excel akademik. Bila masa sesuai untuk aku ambil tahu dia punya keadaan mental dia. Bila aku mesti ambil tahu tentang kawan-kawan dia, dia tengah mengalami semua kan. So I think ini yang lebih mencabar lah zaman sekarang lah. Sebab the more we know, the more we feel pressured lah. Tak tahu si Marina setuju tak? The more we know, the more we feel pressured. Puan Marina nak tambah anything to what Ustaz Maaz is saying? Tentang yang mana satu tu? Kita macam dah masuk banyak topik kan? Dah masuk topik. Tentang itulah apa? Pendidikan dan tarbiyah dalam rumah. Betul. So I think silakan. Tak apa. Okay. First of all, introduction dululah. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum kepada semua yang bersama-sama kita Zoom hari ini. Masya Allah, Alhamdulillah, ini semua para ibu bapa yang sangat Masya Allah lah meluangkan masa dan walaupun dalam keadaan yang sibuk ibu bapa di rumah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kepada Firdaus dan juga Ustaz Maaz. Tadi saya dengar apa yang Ustaz terangkan, sebab saya sendiri, kita ibu bapa ni sampai hari ni masih lagi belajar. Walau anak tua macam mana pun, kita ibu bapa ni setiap hari belajar, kerana setiap anak tu saya rasa memang berbeza-beza. Kalau ada 10 lah anak kita tu lain-lain sebenarnya, dia tak sama. Jadi memang betul apa yang Ustaz kata tentang tarbiyah dan pendidikan itu sememangnya bermula daripada rumah, daripada ibu bapa tu sendirilah. Sebab itu yang kita kadang-kadang lupa, sebab mereka ni macam penonton kita lah, observer. Diorang ni observe apa kita lakukan. Jadi kalau apa-apa kita nak suruh mereka buat, tak kira lah dalam pendidikan ke, dalam kerja rumah ke apa ke, make sure memang kita yang mulakan dulu. So nanti pasal anak-anak ni diorang bijak. Anak-anak sekarang ni dah pandai menjawab. Contohnya macam kadang-kadang kita suruh buat, oh kenapa mami tak buat? Contohnya kalau kita nak suruh anak-anak kita mengaji, setiap malam belajar, mengaji Al-Quran, kita suruh anak kita belajar kan, tapi mak bapak dia tak sama-sama. Jadi itu yang saya rasa sangat important, apabila melakukan sesuatunya kita akan together with our children. Itu yang membuat mereka macam naik semangat, macam okay, my parents do it together with me. Diorang ada untuk bantu, untuk lihat, untuk teman, that kind of thing lah. So itulah salah satu mungkin yang boleh share lah a bit. So basically it's like ibu bapa kena beradab dulu lah because children will do what they see us do rather than what they tell us, what we tell them to do. Yeah, correct. Betul.
Okay. So, Ustaz Maaz dengan Puan Marina, saya dapat tahu lah yang both of you ada menghantar anak to both, ada yang di madrasah dan ada juga di sekolah Secular pemerintah, school. secular school. So, I think a lot of people would ask lah, macam mana, kenapa, like macam apa niat when you hantar your some of your children to madrasah and some to sekolah pemerintah. Boleh share sikit? Maybe Puan Marina boleh start dulu. Okey, boleh insyaAllah. So saya Alhamdulillah ada 4 cahaya mata. Yang first dan yang kedua, satu lelaki satu perempuan, 19 dengan 16 tu sekarang dua-dua di madrasah Al-Junaid. Satu dah dia punya last lah, dia baru habis IB ni kan, prior tu. Kemudian yang nombor 2 tu Sec 4, maknanya O-level di Al-Junaid. Yang lagi 2, satu di Sota dan satu di Junior and Primary. So sebenarnya memang betul lah kata orang tu, ibu bapa ni setiap ibu bapa ada impian untuk anak-anak mereka kan. So apa yang diorang nak, kita selalu fikir apa yang ibu bapa nak untuk anak-anak kita. Tapi dalam masa yang sama, kita ibu bapa juga, saya sendiri dan suami saya, macam saya memang ada background madrasah dulu. Kemudian suami memang langsung tak ada secular, dia daripada St. Patrick, kemudian dia pergi uni all in academic lah. So jadi amat penting untuk ibu bapa tu, pertama sekali sebelum kita nak anak kita masuk sekolah mana atau ke aliran mana, kita ibu bapa ni mesti ada satu kesepakatan dulu. So maksudnya macam saya dan husband lah, we always talk about it. Dulu nak masuk madrasah, so husband pun setuju. Kemudian kita masuk madrasah, yang dua tu Alhamdulillah, saya rasa masa zaman tu dulu masuk dari dulu nak masuk madrasah ni memang dah very tough. Pada masa tu macam di Irsyad tu, about out of 900 student, hanya 290 yang terpilih. So Alhamdulillah mereka terpilih. Itu memang Alhamdulillah lah. Memang dalam masa yang sama kita dapat lihat anak-anak tu sendiri memang minat untuk ke madrasah. Bila kita tanya, sebab anak-anak saya masa di kindergarten, di mana ni, dari nursery dan sebagainya, mereka memang di Masjid Ghufran. Jadi memang kita boleh nampak lah, anak-anak kita sendiri kita boleh tahu mereka minat atau tidak. Jadi dalam masa yang sama, Alhamdulillah pada masa tu saya rasa masa nak masuk madrasah tu kita tak ada banyak preparation lah berbanding dengan sekarang. Banyak sekolah-sekolah yang dah ada sediakan prep untuk macam mana nak masuk P1. So dulu tu kalau kita betul, saya rasa nak anak kita in a madrasah bersungguh-sungguh, saya rasa kita ibu bapa juga kena kena go for it lah, kena macam prep ourselves lah dengan anak-anak kita, mungkin pembelajaran dan sebagainya. Tapi satu je saya selalu tekankan, that I also talk to my husband, pun cakap yang penting kita jangan terlalu confident lah. Maksudnya walaupun kita kononnya tahu anak kita boleh buat, contohnya kita tahu anak kita dah go through all this, tapi tak semestinya apa yang tak semestinya kita boleh dapat. Itu kita kena mentally prepared lah, yang bahawasanya sebab kita tahu is very limited. Itu satu. Kemudian yang nombor 3, 4 di secular. Yang nombor 3 tu pun saya nak masukkan madrasah sebenarnya, tetapi tak dapat. Bila tak dapat, appeal pun tak dapat. So bila tak dapat, masa tu saya dan husband memang dah, bila kita masuk madrasah, tapi at the same time diorang nasihatkan memang kena register to secular school kan. So masa yang sama saya pun dah register dekat secular. So bila tak dapat tu kita teruskanlah Aira tu di sekolah secular lah, berada di Junior Primary School. So dari situ yang nombor 4 kita cakap okey lah, why not 2 dah kat sini, 1 kita kasih cari geng lah. 1 ni terus masuk dekat secular school. Jadi dia secara tak sengaja tu jadi two in madrasah, 2 in secular. But Alhamdulillah saya rasa apa yang ditentukan kenapa kita tak dapat macam anak saya nombor 3, kenapa dia tak dapat di madrasah, bila sekarang dia di sekolah sekular ni, saya nampak kenapa dia tak dapat, kenapa Allah tentukan dia di sekular. Sebab Masya Allah sangat, walaupun dia tidak di madrasah, tetapi kan saya cakap tadi macam kita lihat anak-anak kita ni semua berbeza. Walaupun dia tidak di madrasah, tetapi dia punya minat tu,
Masya Allah dengan sendirinya sangat minat ke bidang ukhrawi. Maknanya walaupun dia di sekular, dia suka ke a life school, pergi belajar agama, suka cari-cari benda-benda yang sebab mungkin memang dia lihat kakak dan abang dia di rumah belajar dan sebagainya. Ustaz katalah didikan tu bermula dari rumah sendiri dan Alhamdulillah. Dan jadi saya rasa jangan pernah kesadilah kalau apa juga pilihan yang kita nak ni kita tak dapat capai dan semestinya apa yang ditentukan itulah yang terbaik sebenarnya yang Allah telah tentukan untuk kita ibu bapa dan anak-anak kita insya-Allah. So itulah cerita dia kenapa ada dua di sekular dan dua di madrasah. Masya-Allah. I think I just nak campur sikit lah, nak tambah sikit. Actually ada jugalah one of our participants yang tanya, how do you deal with the disappointment? Macam dia tahu yang limited space dalam satu Singapura ni 400 saja. Tapi dia nak sangat. Dia macam dah niat, nak pasal niat nak anak dia jadi ustazah ke, I'm not so sure lah. Apa-apa pun objektif dia nak juga. So having said that, you dah tahu macam yes, it's limited space anyway, tapi rasa sedih tu macam mana nak pujuk diri lah gitu in a sense. Masya Allah, memang ramai. Saya ada ramai teman-teman yang melalui juga sebegini. Masya Allah yang memang confidently dia nak sangat anak-anaknya tu di madrasah tetapi tak dapat. Dapil pun tak dapat dan sebagainya. Jadi saya rasa macam mana nak cakap, macam kita cakap tadilah, kita kena mentally prepared lah. Maksudnya kita kena cakap dengan diri kita ni tak semestinya kita akan dapat masuk ke madrasah. Jadi kita ibu bapa ni bukan saja ibu bapa tahu, kita kena beritahu juga dengan anak-anak kita. Macam anak saya pun dah memang excited sangat nak pergi sekolah macam abang, macam kakak nak pergi irsyad dan sebagainya. Jadi kita at the same time kita educate juga, bukan saja kita make ourselves prepared tetapi anak kita. Nanti ni Aira pergi tak semestinya tahu dapat pergi sekolah madrasah kita kena bilang dia insya-Allah kita kalau dapat, kalau tak kita akan so jadi dalam masa yang sama tu kita dapat lihatlah anak kita tak sedih dan kita sendiri saya rasa dalam pada ibu bapa tu kita kena redalah itulah saya rasa the word yang mungkin saya boleh pakai lah. Memang kalau kita nak ikutkan kita sedih, kita tak akan ada penghujungnya lah. So kita kena fikir yang apa yang macam saya cakap tadi, apa yang Allah dah tetapkan untuk anak kita, sebenarnya itu yang terbaik. Tapi kita sebenarnya tak tahu. Kita ingatkan, anak kita pergi madrasah tu dia akan jadi the best of what yang kita rasa. Tapi sebenarnya tak semestinya bila anak tu, kita lihat anak-anak yang hebat sekarang, yang jadi ustazah, yang jadi pensyarah, yang jadi Masya Allah dalam Islamic scholar sekalipun dari sekular pun ada. Jadi tanamkan satu mindset tu, jangan satu mindset yang kita rasa Masya Allah apa yang ditentukan tu adalah yang terbaik. It's not our choice but Allah punya plan is the best. Masya Allah, terima kasih for your input. I think it's a good strategy juga. Saya pun tak terfikirlah. Ingatkan macam maknya yang imo-imo tak dapat masuk madrasah kan. Tapi rupanya we also have to prepare our children. So that's the thing you mention lah. Like kita pun kena prepare anak kita. Bila mak bapak dah get very excited, diorang dah kasih test paper, buat semua ni. Jadi anak-anak tu ikut very excited together. So bila mak sedih, anak pun lihat kan, mak dia pun sedih, So jadi kalau kita ibu bapa tak dapat kawal, macam mana kita nak beritahu dengan anak kata nak suruh move on? Ni anak kita kena move on ni takkan dapat, memang nak kena pergi secular. Kita kena kita dah kena push our emotion, dah kena letak tepi. This is for our children. Next lap dia akan jadi, kita ingat kita positif, dia akan jadi baik, dia akan jadi bagus, dia akan cemerlang duniawi ukhrawi. Bukan saja kerana dia di sekolah, di sekolah mana-mana pun dengan sokongan dan didikan ibu bapa kita sendiri yang sama-sama go through with them. InsyaAllah. InsyaAllah, Masya Allah. Ustaz, macam nak tambah something? Okay. I pun dengar hype ni. Tadi tengah berbicara tentang disappointment lah, saya setuju. Dan juga saya tertarik dengan Puan Marina Yusof kata some of our Muslim scholars lah dekat Singapura sendiri So kita belajar juga ataupun kita tengok kisah-kisah yang baik lah. Contoh case tadi seperti our own Mufti sendiri kan, Fadil Mufti Ustaz Naziruddin, dia daripada awal Victoria School
Dia lah primary school, kemudian dia Victoria sampai habiskan O level, tapi along the way tu dia punya minat terhadap bahasa Arab because he was exposed to juga bahasa Arab dan juga agama-agama. Dia belajar madrasah mingguan sampailah dah ke Sec 4, lepas tu dia O level tu dia dah excel lah, kira dia dah boleh pergi jauh lah, tapi dia nak juga pergi ke madrasah. So dalam tengah-tengah tu dia shift ke madrasah walaupun dapat duduk darjah 6, dia duduklah dengan abang-abang besar-besar tu kan. Tapi at the end of the day, mudir tu waktu tu ada kuasa lompat-lompat kan dia sampai dia habis, masya-Allah, dia pun hafal Quran bagus, sampai sekarang dah jadi mufti. So tu salah satu contoh di mana kalau kita nak heal kita punya disappointment, it's okay because perjalanan ni jauh lagi. Pendidikan dekat Singapura kan 16 tahun, 12 tahun primary school, kemudian lagi 4 tahun secondary dan lagi 2 tertiary lah. So lagi perjalanan tu lagi jauh. Kita nak masuk madrasah, niat kita kalau niat kita letakkanlah pun harapan tinggi nak jadi asatizah atau ulama, it's okay to begin dekat secular pun tak apa. Because ada juga contoh-contoh macam ni. Bukan dia sahaja, ada sekarang ni Ustaz Dr. Rizhan Liman daripada TPJC. Kemudian dia minat agama, minat bahasa Arab, ambil some basics, lepas tu dia pergi buat degree dia dekat Universiti Madinah, lepas tu MA, dah ambil doktorat pun dekat UIA, dan sekarang dah menjawat anggota Persekutu Jawatan Kawasan Fatwa. Dan I think ada more than 2-3 lah, banyak lah actually daripada awal, daripada national, tapi along the way, that is the keyword lah, along the way tu dia akan ada minat. Dan lagi-lagi sekarang ini saya lebih optimis sebab kita zaman TikTok kan, zaman social media, di mana dia akan ada discussion tentang Islam. Dan kalau yang the best about national school lah dulu kan, dia ajar macam mana critical thinking kan, dia ajar orang macam mana nak kreatif. Jadi once kalau orang curious tentang benda-benda lagi-lagi tentang agama, dia akan cari, dan dia kalau dapat madrasah yang bagus macam Firdaus, Pak promote sikit lah. Dapat madrasah pula Firdaus, Imat, kemudian dia dapat ilmu tu, okay, dia habiskan O level, lepas tu along the way dia shift pergi ke madrasah, who knows, kita tak tahu. Sebab macam Kak Marina kata, kita kena support dalam perjalanan dia punya akademik journey dia, dan juga perjalanan keilmuan dia tu. Kita kena support. Sama juga kita ada contoh daripada awal madrasah, rupanya bila dah nak O level tu, dia punya minat dan kekuatan, the strength dengan minat lah, kekuatan dia lebih kepada sekular, maka dia pun berpindah. Dia pergi JC kan, banyak cerita juga kita ada macam tu. Lepas tu dia pergi ke secular line, tapi basic ada. Tapi at the end of the day, apa yang kita nak capai, kita nak anak kita dapat pendidikan yang terbaik dekat Singapura, lepas tu dapat pendidikan Islam, fardu ain tu complete. The rest kita serahkan pada Tuhan lah. Yang penting dia jadi anak yang baik, anak yang bermanfaat buat agama dan negara ini, insya-Allah. So mudah-mudahan dengan kisah-kisah yang best-best ni jadi dapat healing sikit lah bagi parents yang upset tak dapat. It's okay, kadang-kadang secondary school pun ada orang shift after PSLE, lepas tu diorang belajar macam mana masuk madrasah aljunied contoh. Jadi Hari dia keluar tanya dekat Berita Harian tak salah. Berita Harian yang hari ni Hari ni. Arabiah. Yes. Macam mana masuk madrasah tu, belajar, lepas tu call principal ni, cerita betul lah, kita punya principal Cikgu Nana bilang kan, lepas tu dapat masuk, ada certain kriteria yang dia dapat. Kalau once budak tu memang nak, insya-Allah boleh dapat. Dan madrasah aljunied pun alu-alukan lah orang untuk masuk dan madrasah lain lah. Okey, tu je. I think dalam ini kita ada mention lah pasal suami isteri kena bersepakat what is the best for their child, nak tengok minat budak tu, right? I mean kadang-kadang tengok minat, kalau budak ni tak macam tak macam nak apa tu, macam how Sis Mariana tadi cakap, pun nak tengok anaknya dah minat, suka pergi Alive punya schools masa kindergarten, so that's why nak kena pergi madrasah, right? Yang she wanted to go to madrasah afterwards. So this one is more to like macam ikut minat dan sepakat antara ibu bapa sendiri. Tapi we have one participant. Okay, I will read out question here. Apakah pendapat panelis jika apa yang ibu bapa ingin memasukkan anak ke secular tapi dihalang oleh parents of the mother itself? So maknanya budak tu punya nenek cakap aku nak cucu aku masuk madrasah juga. So ni dia kira kan dah keluaring tau. No more the parents tapi the nenek yang insist cucu dia masuk madrasah. Sayang betul nenek ni Kak, cucu Mungkin ada cerita lah, dulu dia nak masukkan mak dia kat madrasah ke tak dapat. Aku nak tengok anak cucu aku pakai sekolah madrasah nak jadi ustaz ke.
Saya kedepankan dulu Sister Marina. Apa Uh, pendapat? kalau ni sebab ini dah masuk nenek dengan datuk dah bukan mak bapak je. Tapi dia saya rasa at the end of the day is the parents decision lah. Sebab itu anak-anak kita kan. Walau macam mana pun kita janganlah kasih mak dan bapak kita atau datuk dan nenek anak kita tu tadi sedih lah, terangkan elok-elok. Tak semestinya kena pergi ke sekolah, madrasah dan sebagainya. Kalau ibu bapa dah bersepakat, saya rasa at the end of the day is what the parents actually decide lah. Bukan yalah, kadang-kadang kita nak ikut sebab nak membahagiakan mungkin, tapi diri kita sendiri pun kita tak happy, mungkin anak kita pun tak suka pun tak best juga kan. Jadi at the end of the day saya rasa is the best is perbincangan tu tadi dan ibu bapa lah yang membuat pilihan. Bilang elok-elok lah. Kena pujuk neneknya. Alah, itulah. Okay. Okay, there's one more question yang deal with madrasah again itself. So ni I think ni a bit macam sensitive jugalah because I think a lot of parents would be wondering the same thing lah when you send a daughter to a madrasah and when you send a daughter which is not a madrasah. So kalau saya hantar anak perempuan ke sekolah, adakah saya sebagai bapa berdosa kerana anak tak dapat tutup aurat? Macam mana ni? Macam okeylah Islam cakap kena tutup aurat tapi madrasah tak ada space, jadi macam mana nak hantar? Jadi macam mana nak selesaikan dilema ni? Ustaz mungkin nak bagi sedikit tips ataupun sedikit I don't know. Sorry, boleh rephrase lagi tadi? Okay. Adakah bapa itu berdosa jika dia hantar anak dia ke sekolah sekular? Pasal Islam cakap kena tutup aurat. Jadi kalau pergi sekolah sekular ataupun sekolah pemerintah tak dapatlah lakukan sedemikian compared tu kalau hantar ke madrasah. Okey, kalau yang bertanya memang benar-benar nak dapatkan jawapan, dia risau, dia guilty, inilah jawapannya lah. Okey, kita tahu dosa pahala kepada anak ni kita tidak mewarisi. Sama ada orang tu dah baligh, dah mukallaf ke ataupun belum mukallaf, kita tidak akan mewarisi dosa anak, mahupun anak mewarisi dosa orang tua. Suami tak mewarisi dosa isteri, isteri tak mewarisi dosa suami, masing-masing dengan accountability-nya tersendirilah. Okay, yang boleh jadi dosa ialah mak bapak tak kasih pendidikan pada anak, pendidikan asas fardu ain. Dan kita tahu setiap mak bapak ada niat-niat tertentulah. Dan dia kalau pergi ke madrasah daripada umur dia 7 tahun, primary 1 sampai 12 tahun, sampai primary 6, dia biasanya belum balik kan. Jadi kalau dia belum balik, dia pun kalau buka tudung tak salah. Kita bukannya suka-suka sebab itu adalah pendidikan. Ilmu, tuntut ilmu tu adalah wajib. Dan kita tahu dalam lagi-lagi limited number of packs yang boleh diterima hanya berapa ratus sahaja per year. Kalau tak diterima, maknanya dia kena pergi sekular. Dan sekalipun kalau that is your first choice untuk nak masukkan ke dalam aliran nasional, dia anak perempuan, dia tidak menjadi kesalahan dan tak tanggung dosa anak itulah. Sebab 24/7 sebagaimana saya katakan. Dan kalau kita tengok penekanan diberikan kepada ibu bapa umur 7 tahun, yang pertama sekali bukan aurat, solat dia. Jadi solat tu kena tekankan dulu, kena practice from 7, lepas tu 10, baru balik kan. Even puasa pun kita tak tekankan. Jadi sekarang ni macam mana ni? Mak bapak dah terlalu tekankan puasa sangat. Jadi adakah kita tak beradab? Saya tak ada. Dah terlalu tekankan puasa sangat daripada preschool. Sedangkan actually kena tekankan solat. Solat biar dia terbiasa. So tentang aurat tu semua, saya tak kata secondary lah. Tapi itu lebih kepada, satu lebih susah. So solat ini kena praktiskan dia lebih lah daripada benda-benda kewajipan yang lain. Okey, jadi sebagai ibu bapa, kalau benar-benar dia buat pilihan, okey aku nak hantarkan sekolah nasional, tapi aku akan pastikan dia dapat pendidikan fardu ain, fardu kifayahnya, aku hantar sekolah hujung minggu, aku akan jinak-jinakkan dia tutup aurat. Bila dia dah besar, dia ada modesty lah, sense of malu. Jadi dia sendiri akan tutup aurat. Atau nanti mungkin dah besar, dia punya pilihan perjalanan akademik pun dia nak ke arah ukhrawi, so dia boleh usaha untuk ke arah tu. Jadi untuk mak bapak, kita tak boleh berhenti daripada berdoa dan juga usahakan untuk
dia dapat ilmu agama juga di mana juga dia berada. Wallahu a'lam. Sis Marina nak tambah anything? Tak ada, I think it's very clear apa yang Ustaz Muaz terangkan tadi. So maknanya there are other things to consider as well lah, compared to just aurat. There are other Ya, things like, for pendidikan example, pendidikan itself, ilmu. and rukun Islam pun solat dengan puasa kan, nak kena titik beratkan lah dengan wudu. Right? So okay, so I hope that the question the person who asked the question insyaAllah dapat benefit lah or whatever that Ustaz Muaz terangkan. So we're talking still about madrasah. So tadi we were mentioning about nak masuk madrasah ni itself. And we know that madrasah ni pelajarannya lebih berat daripada pelajaran pelajar-pelajar di sekolah pemerintah. Banyak subjek kan. It's not just PSLE, nanti dia punya pelajaran bahasa Arab dia, pelajaran agama dia dengan Qurannya, nak kena hafal, etc. So there's a lot of things to consider. So for a parent ataupun both parents yang not from a madrasah background, is it advisable for them to send their kids to madrasah kalau diorang sendiri tak tahu nak cakap Arab ataupun nak ajar all the things, or just tolak tu tuition teacher je, or macam mana? Okay, kalau pendapat saya rasa tak ada masalah kalau mak bapak insecular nak masukkan anak ke madrasah. My parents pun memang tak ada madrasah background. So macam saya dan abang in madrasah, yang lain insecular kan, kita dulu-dulu lagi tak ada tuition. Pandai tak pandai semua belajar sendiri. Anak-anak sekarang kita lihat untung kan ada ibu bapa pun yang masukkan anak-anak di sekolah. Diorang ibu bapa boleh ada lesson macam di Irsyad, they have a special lesson for parents untuk belajar basic Arabic, dan ada classes dan sebagainya. Tetapi saya rasa macam tak nampak benda ni satu problem lah untuk ibu bapa yang tak ada madrasah background untuk masukkan anak-anak ke madrasah. Saya rasa dengan zaman sekarang teknologi yang everything sangat mudah ni, saya rasa lebih mudah lah sebenarnya untuk masuk anak ke madrasah. Untuk ibu bapa yang tak ada background pun no problem. Ustaz, anything to add? Saya rasa samalah. Apa yang Sis Marina kata. Okay, so we were talking about kalau if parents are not from the same madrasah background, still fine to proceed. Tapi again, what about the child? Like for example, we know that along the way, ramai juga anak-anak madrasah ni yang at one point can no longer cope. How do we know? Macam mana kalau that child cannot cope? Do we still push on more tuition? Ataupun kesiankan anak tu, maybe this is not for him or not for her, and then kita keluarkan and then masuk ke sekolah pemerintah macam biasa. Okay, in this case, I rasa for my opinion, I dapat lihat memang sebenarnya ramai yang halfway tak boleh cope up even madrasah, especially mostly primary school they are okay. But ada yang bila dah masuk secondary, especially dah Sec 2 tu, kirakan dah jadi tougher lah. And then the Sec 2 tu selalunya akan the moment yang akan you have a choice, macam you nak teruskan ke, you can do it or you cannot do it. Saya rasa that secondary school adalah one of the toughest moment lah. So in this case, saya rasa amat penting kita ibu bapa untuk lihat pencapaian ataupun bukan pencapaian, lihat kita punya perkembangan anak-anak kita, monitor them. For example, macam I have 2 children in madrasah di mana alhamdulillah memang dua-duanya memang tak suka tuition, tak nak tuition. Memang ada problem kalau ada in-maths ke apa, memang diorang tak nak tuition sebab alasan diorang balik madrasah dah petang. Diorang tak nak sacrifice diorang punya masa untuk belajar, untuk ada masa terluang tu, diorang just nak relax. Sebab kita bila anak kita dah di madrasah ni, kita kena kasih satu preparation mentally, physically prepared yang waktunya bukan saja panjang, dari pagi sampai petang, balik dan nak dekat maghrib. Kemudian diorang punya subjek banyak.
Diorang punya subjek banyak, hafalan akan banyak dan sebagainya. Jadi benda tu sebenarnya memang kena dah semaikan kepada anak-anak kita. So it's important saya rasa untuk ibu bapa melihat perkembangan mereka. Macam Masya Allah, saya pernah ada juga pengalaman bila anak saya nak masuk ke secondary tu, Sec 1, bila dia balik tu dari Aljunied tu hari pertama dia nangis lah. Dia nangis, buka pintu dia nangis. Saya cakap kenapa? Dia kata kena hafal surah Al-Baqarah. Dia cakap macam tu lah. So saya cakap Masya Allah jangan nangis. Kata pasal kita tak boleh terus give up lah kan. Kita ibu bapa kena surah Al-Baqarah memang kena hafal. Macam dari sekolah primary school diorang dah start mula hafal Saya cakap bukannya kena hafal satu kali surah Al-Baqarah panjang kan, sepanjang tahun. Jadi you ada time, don't worry, you akan ada masa, you akan ada ini untuk ulang kaji, untuk menghafaz. So kita beri semangat pada diorang lah. Benda belajar ni, tuntut ilmu ni apa saja pun bukan satu perkara yang mudah. You nak kena rajin lah, you nak kena usaha. So along the way kita akan lihat macam ramai yang macam anak-anak saya pun ada share, diorang rajin talk and berbual, cakap their friends yang ada yang Sec 2 terus bila tak boleh make it, fail terus kena keluar lah, maknanya they cannot even continue to the next ini dan sambung ke secular. So dalam pendapat saya rasa memang kalau kita lihat, kalau sesungguhnya kita dapat lihat anak kita tu stres dan jadi satu beban kepada anak tu tadi yang memang tak boleh cope up, saya rasa kita sebagai ibu bapa ni zalim lah kalau kita tetap nak paksa dia pergi sekolah, teruskan madrasah. Saya rasa satu perkara yang inilah. So jadi saya rasa apa pun kita sebagai ibu bapa have to monitor. Kalau betul memang betul lah dia tak boleh, then it's okay, you can go to secular lah, tak kisah, you boleh continue your ukhrawi belajar macam biasa. Mungkin pada dia memang kita lihat anak kita tu memang betul-betul dah tak boleh, jangan sampai jadi dia sampai sakit jadi satu tekanan, depression dan sebagainya. Saya rasa itu adalah lebih teruk lah jadi sebagai ibu bapa saya rasa tak salah untuk kalau anak yang dah tak boleh take it tu betul-betul tak boleh, then it's okay saya rasa. Kalau selagi kita boleh tengoklah anak kita boleh baca, boleh lihat. Kalau kita rasa memang Masya Allah anak kita selagi tu boleh usaha, go for it. InsyaAllah boleh. Tetapi kalau yang memang cannot, then cannot means cannot lah. Then you always have another choice, another pilihan. Dan kita buat apa, terus mendoakan je lah yang terbaik insyaAllah. Sebab saya pernah lihat lah anak-anak yang halfway memang couldn't make it at all lah. Memang dia boleh jadi satu tekanan untuk nak pergi sekolah sampai macam takut, tak boleh dan sebagainya. So I think as parents you have to reflect lah yang Reflect, nak masuk betul. madrasah ni siapa yang nak actually, the parents themselves ataupun the child. Ya, betul. Ni reflect dan communicate and trust the anak Bila anak kata dah tak boleh tu maknanya that's it lah Betul. Kesian. Saya rasa kesiankan anak tu lah. Sebenarnya dia tu bukannya tak pandai. Cuma kadang-kadang memang dia dah tak boleh go. Setiap anak tu, setiap ini ada kemampuan dia kan. Kita boleh lihat kemampuan seseorang tu berbeza kan. Jadi saya rasa kenapa kita nak paksa lah. Kita dah tak boleh bezakan ni zaman dulu. Zaman dulu ayah boleh. Betul lah. Zaman sekarang very stressful. Dia punya mental dia lagi overload because dulu ada PSG parent support group, tapi tak seaktif sekarang. Itu pun pressure tau orang. Nanti benda-benda kat sekolah anak balik je sebelum orang tahu, mak bapak dah tahu dulu, you ada homework tadi. Mak ni cakap gini kat WhatsApp group ni, diorang pressure ni parents yang tak perasan. So that's why saya nasihatkan diri saya, my wife semua, beza tau dari zaman dulu. Mana betul. Kita ambil tahu diorang lagi pressure, takkan nak kena dictate every single diorang activity kita ambil tahu. So mana diorang punya space. Dan umur 7 sampai 12 tahun diorang dah baru nak jenak-jenak dengan friendship. Mungkin diorang tengah mood swing ke, habis tengah datang uzur semua. Itu kita kena ambil tahulah as a parents kan. Nafkah bukan duit saja, nafkah mental, emosi anak. So kadang-kadang kita yang tambahkan beban untuk anak-anak. Expectation terlalu tinggi lah zaman sekarang.
Tak realize pula yang PSG ni kadang-kadang boleh bagi pressure juga dengan budak-budak ni. Saya dah realize dah. Masya Allah. Betul, dan kita dapat lihat bila anak-anak ni especially bila diorang dah go remaja kan, diorang ada satu fasa yang another phase to go through, kawan-kawan, and then pelajaran, and you know how stress dia ada. Diorang dekat sekolah memang subjek dah banyak, nak kena apa, nak kena ni. Memang kalau saya lihat anak saya balik tu petang, memang kita kalau boleh tak nak dia apa-apalah, kita kena faham sangat dia memang sangat penat, just want to rest, nak makan, solat gitu, terus rest. Jadi memang kita nak kena sama-sama lah pantau together. The more dia makin besar ni, makin kita nak kena go through diorang punya emotion lah. Jangan kita diamkan, duduk kat dalam bilik tu lama-lama macam tak keluar kan. Mesti ada, kadang-kadang ada something. Let's talk and kadang-kadang berbual. Kadang-kadang kerana kita ibu bapa ni tak tanya, dan ini yang membuatkan anak-anak tu simpan, dan sometimes diorang terus blow up. Itu yang kita tak nak lah. Jadi selain kita tak nak macam anak kita cuma ada space untuk beritahu kawan, kita nak jadi dia friend lah. So I selalu lihat macam anak-anak I bila yang diorang tingkat nak masuk remaja 11 tahun, especially 11 tu, 12, kita dah nampak tau diorang punya perubahan. Itu yang sebenarnya masa yang diorang melihat, kita dah ada anak-anak kecil lain, diorang lihat macam mana kita ni ibu bapa treat yang adik-adik dia dengan dia, nanti diorang dah mula. So kita dapat tahu bila saya tanya kadang dulu, tanya kenapa, so diorang luahkan. So saya cakap, Masya Allah, kadang kita lupa anak kecil ni, kita cium-cium, sayang-sayang, peluk, yang besar ni kita lupa. Jadi yang besar sebenarnya lagi besar, lagi remaja, dah tua ni 20 tahun berapa, the more diorang nak kita be with them. Balik, peluk, sayang diorang, kenapa, okay, relax dulu, nanti lepas tu baru berbual. So barulah saya rasa diorang willing to share lah. Dengan macam gitu, kita dah tak payah risau. Kita buat apa, macam kita tahu anak kita mesti akan share dengan kita. Walau diorang usia berapa pun, they will share whatever it is. Because kita kena faham emosi mereka lah. Itu saya rasa amat penting lah untuk anak-anak yang dah meningkat lebih remaja lah. Tak kira lah sekolah madrasah ke, sekular ke, semua sama saya rasa. Kalau dalam bab pendidikan ni untuk anak-anak remaja. So as the home is the madrasah, the connection should be there lah with the betul. Okay, so I nak tanya, since you ada a very nice connection with your children, and then we also found that baru ni your daughter Nushin also one of the top students in her school for her exams, alhamdulillah. So ada peserta tanya, apakah rutina Yusof terapkan pada diri dan anak-anak setiap hari sampai boleh berjaya sebeginilah? Masya Allah. Masya Allah. Boleh share tips? Masya Allah, saya rasa semua ibu bapa ada masing-masing punya style. Kita lihat setiap ibu bapa tu pendidikan kepada cara ibu bapa kepada anak-anak tu berbeza-beza. Dan saya tak pernah, sebab saya pun belajar melihat orang lain yang melihat anak-anak mereka berjaya. Saya pun belajar daripada parents yang lain, sharing dan sebagainya. Tapi saya rasa satu je perkara yang saya suka terapkan dengan anak-anak ialah saya tidak terlalu saya rasa sama-sama lah, I dengan my husband dua-duanya tidak terlalu tekankan sangat tentang pencapaian dalam markah ataupun result final mereka. Maksudnya kalau kita lihat result diorang kan, macam daripada primary school, every time report book dan sebagainya, kalau ada yang lemah kita akan beritahu sebagainya lah. Tetapi kita tak suka macam beri mereka stress, macam you have to target 90, mesti masuk target ni, tak boleh lebih. Kita tak pernah terapkan macam tu sebab kita rasa Masya Allah itu akan menjadi satu tekanan, satu hal. Dan saya takut bila anak-anak kita belajar tu bukan kerana dia nak mencapai ilmu tu tau, tapi kerana dia takut dengan mak bapak. Jadi saya rasa apa yang kita lakukan ialah setiap apa yang mereka, kalau diorang subjek masih tak bagus pun tapi naik sikit markah kita raikan walaupun sedikit. Itu yang buat diorang excited untuk
achieve more. Bila kita raikan benda tu walaupun sikit, contohnya lah dia fail kemarin dapat 45, the next one dia just pass 55. So kita kenapa ini kan, tapi kita raikan walau small things yang saya rasa itu yang membuat anak kita macam Masya Allah mak bapak aku boleh still appreciate what I do. Jangan kita macam jatuhkan orang semua, itu yang macam saya rasa itulah salah satunya. Dan di antaranya ialah macam Ustaz cakap, ialah sama-sama kita lakukan tu together di rumah lah. Dalam kita ulang kaji ke, dalam kita rutin pendidikan fardu ain di rumah ke, we do it together. Then saya rasa itu yang salah satu yang rutin kot yang kita buat sama-sama, macam bila kita jemaah sama-sama, lepas tu kita ada Quran time together, macam kita buat rutin Quran tu macam sama macam ulang kaji pelajaran. Jadi anak-anak kita ni tak rasa macam kena buat, tetapi rasa macam that's routine, macam kita kena bangun pagi gosok gigi kan. So benda tu jadi routine and it's a lifestyle. So bila dia jadi lifestyle, anak-anak kita happy to do it, bukan kerana paksaan, tapi is jadi satu rutin yang happy things lah. So I rasa benda-benda macam tu lah yang kita nak cubalah, cuba sama-sama. Kita pun mak bapak masih belajar sampai sekarang pun kita masih still learning lah. Dengan kadang saya belajar daripada anak-anak. Kita tanya kan, kita ni kita pun buat salah, diorang pun ini kita minta maaf dengan diorang, macam sorry macam mami gini bla bla bla. Jadi we keep on reminding each other lah. Itu je lah mungkin kot. Suka sangat dengar extra. the routine. Suka sangat dengar your routine for your family lah, the Quran time, jemaah together. I think this is what brings religion as part of life, as a norm. Jadi they don't feel it as a burden lah untuk buat ibadah ni semua. And tak payah nak themselves as well. True. And kadang tak payah nak banyak-banyak kot macam kita nak tekankan. Kadang budak-budak kan, anak-anak kecil yang kita dah start early sikit pun tak apa. And make it is a lifestyle lah, benda tu walaupun sikit tapi dia jadi satu rutin. Saya rasa itu dah mencukupi daripada macam kita nak paksa dia kena buat, kena ini paksa kena baca ini sampai ni sampai ni, tapi benda tu tak dilakukan selalu. Saya rasa secara konsisten. It's more on consistency lah. Okay. Jadi so we were talking about madrasah. Banyak betul soalan pasal madrasah ni. So I think nak tanya Ustaz also lah. Apa tu namanya? What if kalau anak saya ni special needs child? Nak kena hantar madrasah juga tak? Ataupun either part time atau full time, ataupun just saya ajar kat rumah je? Macam mana? So pendidikan anak yang special needs. Special needs, saya rasa tak boleh jawab soalan tu. Saya tak pasti dia punya macam mana requirement dan juga entry tu boleh ke tak. The best is ask the school itself lah. Ada boleh, pasal dia ada beza kan tahap punya special needs tu apa. Sama ada dia boleh diterima. Kalau autistik lain, kalau special needs ADHD lain. So saya tak ada jawapan tu. So it depends on what kind of special needs the child has lah, and whether the school can accept them. I see. That school ada that capacity tak untuk nak terima special need student. Dia ada environment dia ke, the teachers well trained ke. So ambil tahu lah, parents kalau ada ambil tahu dan you try to buat research lah. Jadi kalau sekolah nasional of course kita tahu diorang macam mana kan persediaan capacity mereka ada. Ada soalan-soalan lagi? Okay. Ada. So sekarang ni I'm going through the chat box. Actually there's a few questions. Maybe we can go through them. Right now time check is about 9:07, so it's time for our Q&A as well lah. So I think we can prioritize the questions that is already given in the box itself. So I bacakan the first question from Puan Siti Khadijah. Adakah cara nak memasukkan anak ke dalam sekolah agama when the child is in secondary school
adakah ia susah? And what subject do they really look into to get into the school? So dia tengok PSLE boleh masuk ke tu madrasah, ataupun nak kena tunjukkan I don't know certificate alive dia ke, ataupun certificate madrasah mingguan dia ke? Would any of you know? Ustaz tahu tak ke Puan Marina dengan cerita? Tak pasti sangat lah. Ustaz tahu Ustaz? Saya ingat sikit je. Dia punya requirement dia kalau madrasah Al-Junaid is bahasa Arab lah. Mereka ada certain level yang mereka akan check. Mereka akan test lah. Dia macam ada entry test untuk secondary 1 and 2 kalau mereka nak shift from primary pergi madrasah Al-Junaid. Tapi selain tu saya tak pasti dia tengok apa pencapaian apa lagi yang mereka nak. Cuma dan satu lagi saya pernah dengar actually my anak yang beritahu kalau dari sekular diorang secondary yang boleh terima is I think Madrasah Arabia tak silap saya. Tak silap saya lah yang boleh go ya. Oh, okay. Ada few one of few of my friend punya anak lah juga ada dari sekular bila sec 1 tu dia masuk ke Arabia. But Al-Junaid quite tough lah saya rasa sebab dia orang punya main is Ukhrawi Arabic kan. So itu yang artikel hari ni lah kan. Yes. Yeah, ada student from secular they shift to Arabia then they excel lah. Oh okay, insyaAllah. Okay, so somebody comment lah kalau daripada secular yang nak masuk madrasah maybe can consider Al-Arabiyah ataupun Tahfiz Madrasah Radin Mas. Oh okay. So I think that's a good option untuk siapa yang nak fikirkan lah kalau anak dia nak ada minat untuk ukhrawi dan akan nak tukar daripada sekolah pemerintah ke sekolah madrasah, insyaAllah. Okay, so one question from the chat box. As parents, if our kids are in primary and secondary madrasah, so full-time madrasah students, how can we help our kids to mix around with non-Muslim community, which they didn't get much opportunities at school? And if they decide to go to the secular path after O levels, so maybe we'll answer the first. We'll try to answer the first question first. Bagaimana nak bagi opportunities for our children to mix around with the wider community in Singapore yang non-Muslims? I think mulakan dengan jiran dululah. Yeah. Jiran dulu, mula festif dululah. Kalau Chinese New Year tu ajak jiran sekali, kasih limau. Seorang dua biji kasih kat jiran. That one formal lah. Informally, this time to mak bapak sendiri. Bila kita kata baik-baik dengan diorang tak, kita sendiri kena keluar. Make it as a program atau activity. Kita dengan anak-anak, for example korban, pernah lah saya buat dengan anak, kita just berikan daging ke ataupun hari raya lauk-lauk kepada jiran non-Muslim. Then other than that, boleh juga kalau parents biasa orang kalau nak hantar tuition dorang ke private and datang rumah, boleh consider juga enrichment class kat luar, CC ke mana yang ada subsidize, campur dengan orang non-Muslim, expose program kan, school holiday programs dekat situ dia campur dengan budak-budak non-Muslim lah. Or maybe Sorry, silakan. Or maybe aktiviti luar kan, macam kalau anak-anak kita minat ada aktiviti, sekarang banyak budak madrasah diorangnya CCA quite limited kan. So kalau diorang minat kat luar suka masuk taekwondo ke apa ni kan, itu yang buat mereka berkawan lah. Because memang kita tahu di sekolah-sekolah, kalau sekolah sekular kita ada Racial Harmony Day, kita ada semua lihat persembahan, lihat ini kan, tapi quite limited untuk pelajar madrasah. That's what my anak-anak juga selalu complain. So memang kalau saya sendiri, saya suka bawa lah diorang keluar. Yang satu memang walaupun dia sekolah agama tapi dia minat aktiviti yang lain. Jadi itu yang buat mungkin diorang ada kawan selain daripada Malay Muslim kita lah. Jadi itu yang buat mereka kenal, berkawan dan tak rasa kekok lah, yang penting dengan other non-Muslim kita. I think ada one of our parents also are saying, saya suka libatkan anak saya yang di madrasah dengan aktiviti di RC.
I think tu pun Hmm. good opportunity juga to Ya, ya, ya. yeah. Masya Allah, very good. And I think kalau nak ingatkan apa yang Ustaz cakap tadi, kalau kita nak anak kita kawan dengan orang luar, maybe kita pun mesti ada kawan orang luar jugalah, right? Yes. So Yeah. Betul. so yeah, show by example lah, insyaAllah. Okay, so from the same person tadi yang question, kalau anak kita di full time madrasah, jadi after O levels ni dia nak pergi secular, dia tak nak ukhrawi lagi, dia tak nak pergi Azhar. Oh, ramai yang buat macam tu. Macam mana? Ramai sangat. Even in Aljunied, dekat mana pun yang after O level they go poly, they go polytechnic dan sebagainya. Even macam I sekarang di IIUM punya ini kan kelas, ramai dalam kelas tu I paling tua lah. So yang muda-muda ni semua pelajar-pelajar banyak daripada pelajar madrasah. Tapi diorang sebenarnya dah habis poli semua, dah habis poli, dah habis uni ada, NUS dan sebagainya. Diorang come back to learn sambung degree in ukhrawi kan. So I think that's not a problem at all. Even macam anak-anak saya sendiri, diorang ada pilihan. Walaupun they are already finish apa-apa semua ni sekarang, macam Nushin, they also nak sambung in academic. Macam tu, macam nak go into humanity. So I tak kisah pun, pada I, Masya Allah sangat dia dah ada, pada I tu diorang dah ada this basic foundation. Yang penting tu diorang ada, dah ilmu dan sebagainya dalam jiwa mereka tu. Tapi diorang aliran tu kita tak boleh sekat lah. Memang minat diorang, mungkin diorang ada certain course yang diorang suka yang not in ukhrawi punya line kan, not in line, but I think kita sebagai ibu bapa kena sama-sama lah memberi sokongan untuk apa pilihan anak kita. Kita macam zaman-zaman dulu kan, kita kena ikut mak bapak kita nak ni kan. Tapi sekarang I think anak-anak kita, they already have their own mind yang diorang dah visualize what they want actually. So saya rasa tak adil lah kalau kita nak sekat apa yang, kalau benda tu baik, ini kenapa tidak kan? I think maybe diorang dengan adanya kita sokong mereka kerana diorang nak even in this academic, so buatkan mereka lagi bersemangat lah daripada kita paksa walau diorang ni nak go ini tapi diorang dah tak ada minat kan. Then I think it's better. Rasanya ada perlu tak untuk nak prepare anak tu? Okay, sebelum you masuk I don't know, poli ke apa, mama nak cakap sikit lah, jangan terperanjat kalau tak macam kat madrasah. You know, nak ada, is there a need to do that or not? I think no matter how kita cakap ke, kita bilang ke, kita nak macam after O level I want you to sambung pre-1, pre-2 sampai masuk Azhar tak nak pergi poli no matter how pun saya rasa at the end of the day is their choice. Macam my anak, the boy ni dah plan dah. Dia kata kalau dia punya O level ni bagus, dia nak sambung poli. So macam my mother not happy, macam buat apa pergi dah sampai Aljunied belajar macam nak lepas tu pergi poli. Macam tak apalah mami, ni mungkin mami doakan je lah yang terbaik untuk dia. Jangan kasih dia macam inilah yang penting dia buat yang terbaik untuk O level dia. At the same time diorang ada ukhrawi kan, after O level kan diorang akan sama ukhrawi exam. Ukhrawi exam pun you buat yang terbaik, you jangan abaikan. So after that nanti baru you tengoklah what is the best for you. Kadang-kadang kita sebagai ibu bapa, saya rasa for me, I selalu doa, ya Allah kasih yang terbaik untuk diorang nak pilih apa pun, give them the best. Itu aja kita ibu bapa saya rasa yang perlu ada dalam kita punya hati lah. I think when we come to this kind of topics kalau lepas madrasah nak kena sambung Azhar ke Jordan ke UAE ke apa, our community masih ada fikirlah kalau masuk madrasah mesti jadi ustaz ustazah, something like that. So in a sense macam kena, not really kena lah, maybe macam there are many roles in the society. Tak semestinya orang madrasah ni kena jadi ustazah juga, tapi he can be a person yang ada background agama, tapi role dia kat dalam society tu dalam cara lain. Like for example, macam scientist yang ada background agama. So kalau in terms of bioethics nanti ahli fatwa boleh tanya. that kind of thing lah, right? So yeah, I think
nak kena bukakan sikit lah, dan it's not limited to just ustaz ustazah. So as how Ustaz Maaz tadi berbual, orang yang berpelajaran tu orang yang adil lah dalam dalam gunakan ilmu dengan secara sebaiknya, insyaAllah. Okay, there's a few questions here, but I don't know whether it is relevant to our discussion lah, because the questions are asking about subsidies in madrasah and issues in madrasah. I need to take note. Saya kena ingatkan, kita bukan dari pihak full time madrasah, kita bukan dari pihak MUIS. Jadi these kind of questions kita tak boleh jawab because kita pun tak tahu. Pasal bully tu semua. Ya saya. Tapi apa yang kita ada ni, kita akan perbualkan tentang perjalanan pelajar dalam education, whether madrasah ataupun secular, dan how parents can support this journey lah, and how they can together help build each other to become orang-orang yang baik, right? Soleh Muslim, insyaAllah. So I think we might have okay. So, Brother Shazwi, this question we have already answered in the discussion earlier. Ustaz dah answer. I think you might have come late. So, insyaAllah nanti masa kita dah letak kat YouTube, you can scroll back lah and tengok the answer on this question on tutup aurat di sekolah madrasah. Okay. So, mana tadi question dia? Okay. So, there's a few more questions yang kita actually belum jawab lah from our from our question from our participants. So we were talking about madrasah full time most of the time here. So kalau anak tu pergi secular ataupun nak kena letak extra effort tak in terms of to make sure that the religious education part ni diterapkan pada anak-anak? Mesti tak nak kena hantar tu part-time madrasah ataupun tak payah? Pada Ustaz Maaz, ada pendapat tak? Since you pun ada yang sekolah secular, kan? So what are your choices lah with this matter? Okay, for this matter, saya lebih rada kena hantarkan biar dia dapat exposure pada class setting biar ada classroom setting. Kalau of course mak bapak sendiri ideally kita boleh ajar, tapi biasalah anak mana nak dengar sangat bapak ajar. Even saya belajar ngaji pun bukan dengan bapak saya sangat. Dia hantar. Dia memang nature anak-anak lah. Dia kalau dengan kat sekolah dia disiplin. Kalau dengan orang lain dia segan. Tapi dengan bapak sendiri lari-lari, tak dengar cakap, dah penat. Manja lah, dia orang manja. Jadi pada saya hantarkan kat luar, pergilah live ke Firdaus ke, at least dia orang ada disiplin dan exposure to different fans. Lain-lain bukan schoolmate, so diorang akan jumpa banyak lagi budak dan diorang suka banyak friends kan kat luar. Yeah, I agree with that. Sebab memang ramai anak-anak kita ni kadang-kadang bila saya ada a friend yang mak bapak ustazah lah. So dia hantar anak-anak dia di secular, dia kata I don't need my children to go to madrasah because kita dah ustaz-ustazah yang dah boleh ajar kat rumah. Tetapi they share with me that even anak dia sendiri tak nak dengar. You see, bila belajar, bila mengajar. So dia kata, I think I tarik balik lah the word yang macam kita ni konon rasa tak payah. Mak bapak dah ustaz-ustazah boleh ajar. Tidak saya rasa itu I agree sangat. Memang, tak boleh lecture. Ya, even bukan belajar agama je lah. Macam I mengajar tarian dengan kalau kita ajar anak kita ada je menjawab tak nak ini tak ikut kan, tapi bila orang lain ajar straightforward boleh ikut. Sama juga saya rasa kalau belajar ini kan, bila orang lain tu dia dah macam kalau kita menjawab kenapa tak ni kenapa ni kan, dia boleh macam argue lah, lepas tu boleh bilis-bilis lah kan, boleh elak-elak. Tapi bila ada tutor kat luar tu, diorang lain sikit lah fokus diorang tu. Ya, maybe role parents kat rumah dia solat Jumaat, buat aktiviti. Tapi boleh ada learning point lah. So bila dah tengah casual, tadi sebab tu kita keluar buat ni aktiviti. Itu kita punya classroom. Classroom kita bukan duduk bapak syarahan, tak boleh. Betul. Kita punya classroom kat rumah is activity. Dan lain appreciate. Lain kena tukar. Style dah lain. Okay, so maknanya if I dapat rumuskan for parents yang anaknya di sekolah pemerintah,
there are many ways to terapkanlah keagamaan tu. Yang number one is of course the tarbiyah of the family itself, as how you were saying, and children do what they see rather than what we tell them to do. Jadi sama-samalah kita baca Quran, solat jemaah, etc. Jadikan area tarbiyah tu. Tapi when it comes to academic subjects of Islamic sciences lah, nak kena belajar tauhid lah, nak kena belajar hafalan Quran, perhaps yang the structured learning of part-time madrasah ni can help complement the religious education for this kind of students. So, and also dapatlah juga kawan baru. Jadi it's just not just agama ni kat rumah je, kat luar pun ada kawan-kawan madrasah yang lain yang perhaps boleh be some exposure to the children itself. Okay, Alhamdulillah. I think banyak pencerahan yang kita dapat daripada sharings from Sis Marina dengan Ustaz Maaz. Saya pun banyak belajar a lot of things from both of you, Alhamdulillah. So we are actually reaching to 9:25 already. Now, soon to close down. So I was wondering whether there are any questions. Terima kasih. Sangkut. Before we close the session yang dah sangat enlightening. If there are no questions, maybe for Ustaz, ada pepatah-pepatah kata yang untuk to close the majlis ataupun Sis Marina, ada apa-apa yang nak add in? I think for my side, kata-kata akhir? Kata-kata akhir mungkin saya rasa at the end of the day is kita sebagai ibu bapa ni, semua ibu bapa nak yang terbaik untuk anak-anak. Saya rasa apa yang penting at the end of the day is macam Ustaz cakap, is not only madrasah ke, nak pergi sekolah agama ke, nak pergi sekolah sekular ke, tapi at the end of the day is their akhlak and their adab, how diorang membawa diri diorang tu di luar sana. Macam Ustaz cakap lah, adab tu benda yang menyeluruh dalam kita menghormati ilmu yang kita belajar, dalam kita menghormati guru kita, pakaian kita, even kitab-kitab kita dan sebagainya. Itu akhlak kita dengan orang dan orang luar atau siapa saja, itu I think is the most important lah. Kadang-kadang kita lupa, kita terlalu kejarkan, kita nak anak kita prestasi tip-top, tapi kita lupa benda yang paling penting ni ialah selain daripada akidah tauhid tentang ketuhanan ke ini semua, kita lupa tentang akhlak. Lagi kita hidup now modern world ni, dekat luar sana macam-macam sangat. So I think kita kena ingatkan diri kita balik. Masya Allah, at the end of the day kita nak anak-anak kita pakai akhlak tu, bukan saja ini, tapi memakai mereka di luar dengan macam mana mereka boleh beri manfaat kepada orang lain juga. Bukan saja kepada ini, tetapi saya rasa most of the thing, benda tu bermula dari keluarga tu sendirilah. Baru benda tu akan jadi cantik lah di luar. InsyaAllah, itu je lah. Ustaz, ada kata-kata mutiara juga? Dia tak ada mutiara sangat. Tapi saya rasa ialah kalau ada peserta sini masih belum lagi buat keputusan, atau memang anaknya lagi 2 tahun nak masuk madrasah, kita tak tahu nak kena prepare ke tidak, think boleh bermula daripada sekarang. Dan pertama sekali adalah be clear kita punya matlamat, and tak letak high expectation sangat, dan mesti ada bersedia untuk any changes lah. For example, you have to adapt. Kalau tak dapat madrasah, plan B dia macam sekian-sekian, kena ada plan A, plan B, and focus on self, fokus pada diri sendiri dan juga anak-anak sendirilah. Jangan tengok anak orang, itu paling penting. Jangan tengok anak orang, jangan dengar. Okey, dengar boleh lah, dengar. Okey, terima kasih atas saranan. Tapi jangan sampai ia menghambat ataupun merosakkan kehidupan anda lah. Feel pressure pasal orang lain. Tak, kita tahu apa yang terbaik, pemilihan kita. Discuss baik-baik dengan anak dan juga pasangannya lah, apa yang terbaik untuk anak. Dan bismillah, itu je. InsyaAllah. Syukran Ustaz Maaz dan Sis Marina kerana sedia bagi macam-macam enlightenment lah for parents here, insyaAllah. Hopefully it will be beneficial. Alhamdulillah. Dan juga terima kasih juga kepada para peserta kita yang sanggup stay sampai dah 1,5 jam ni. And also
And also dekat chat box ni rancak juga dia punya discussion I'm just reading Yeah. through and I'm happy to see a lot of thoughts and a lot of sharings lah antara yang agree tak agree dan bagi help. Like for example yang tadi kan kita cakap we are not we're not madrasah, we cannot say anything, tapi ada orang mencela kalau tak cukup duit maybe boleh pergi LBKM and that kind of thing. So alhamdulillah people are helping each other with this kind of stuff. So sebelum kita akhiri majlis ni, saya juga nak nak minta feedback daripada para peserta how we can do better and what other topics do you want to have in the future, and also bearing in mind our majlis for our online family festival will still continue for the next 3 weeks. So siapa yang nak sign up, you can just go to the link on the chat box to sign up your name and to also give us some feedback. And I think if you want to donate to us, alhamdulillah, we really welcome that, because all these funds will help us to create more dakwah activities, events and resources, just like this one, inshallah, to benefit more people in the community. InsyaAllah. Okay. So I think untuk tutup majlis, I'd like to first thank again Ustaz Mas dengan Sis Marina and semua orang. Thank you. And Terima kasih alhamdulillah, banyak. jangan segan kalau kita nak minta lagi future dates in the future kalau ada Boleh apa-apa. insyaAllah untuk Firdaus anytime. Okay, so Ustaz, boleh tak saya jumpa Ustaz closing doa Al-Asr dengan tasbih kafarah sebelum we close? Okay. Kita nak tutup terus dengan surah Al-Asr dan tasbih kafarah? Yes. Perlu nak doa, tak payah doa lah sembarang lah, mana yang senang. Okeylah, kita ramai-ramai baca surah tasbih kafarah dulu dan juga surah Al-Asr. Okay. Semoga Allah berkati malam kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Amin, amin ya rabbal alamin. Syukran semua. Thank you all for your participation. You may leave the room now while we do some admin stuff. Thank you so much. Banyak. Mohon maaf kalau ada terkurang.